Hi-ya! Bath time! Eh? Don't run! Oh. Activate Carolyn! Yeah! Seronoknya menjadi Ria-Ria. Bermain dengan kawan penuh imajinasi. Carolyn seronoknya penuh warna-warninya. Jom mandi Ria-Ria. Kawan-kawan kita mula. Masa Ria-Ria masa ceria. Carry time is fun time! Mom, bus time! Carry Junior! Oh my God! Bos tak boleh pecah saya macam ni, Bos! Yes, sayang. Maknanya kita akan ada banyak masa untuk buat baby. Dan kalau you dapat kerja, I belanja makan baby. You kena buat you punya target audience you percaya habis dengan you. Dah 3 malam I booking kedai sup Abang Dolah tu sayang. Cerita kau punya cinta ni lebih boring daripada Planet of the Apes. Saya jual ya bang. Purchase on channel 480 and on demand. La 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 la. Cepat, cepat. Dah nak mula. Semua dah sedia? Dah! Camera rolling and action. Kawan-kawan, jom tengok cerita-cerita Didi and Friends mengembara bersama. Akan datang mulai 25 Mac ini di Astro Ceria. Hooray! Ha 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 ha.